Salam keluarga Malaysia. Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur hari ini diberitahu bahawa hanya ahli perniagaan dalam buruan Low Tai Jo atau Jo Low boleh mengesahkan bahawa arahan bagaimana untuk mengendalikan Satu Malaysia Development Berhad 1MDB sebenarnya datang daripada Datuk Seri Najib Tun Razak. Bekas Ketua Pegawai Eksekutif CEO, 1MDB Mohamad Hazim Abdul Rahman mendedahkan perkara ini selepas disoal balas oleh Peguam Wan Aizuddin Wan Mohamad yang mewakili bekas Perdana Menteri itu pada perbicaraan menyeleweng 2.3 bilion ringgit dana 1MDB. Wan Aizuddin menyoal saksi berumur 49 tahun itu mengenai salah urus 1MDB yang telah menyebabkan syarikat pembangunan strategik itu menanggung banyak pinjaman dan liabiliti tidak perlu, yang dipersetujui Mohamad Hazim. Saksi itu juga bersetuju dengan cadangan Wan Aizuddin bahawa terdapat dana 1MDB yang diseleweng dan disalurkan kepada pelbagai organisasi untuk manfaat Jo Low. Jangan lupa klik tombol subscribe dan loceng untuk mengikuti lebih banyak info menerusi berita TV365.